逗小鸭，嘿逗小鸭，外来人士逗小鸭，山东真就是他的家，他奇思妙想主意多，喜欢尝试就是我，逗小鸭，傻孩子，逗小鸭，像我聪明又机灵，说起艺术我最行，情报是科技专家，电脑屏幕就得大，逗小鸭，嘿逗小鸭，快乐山地俱乐部，我们的飞机多炫酷，下太空过大海，小心兄弟别碰脑袋，谢谢小鸭，你俩真是棒呆了，小鸭The shit I am. Wow, banyaknya seluar mewah yang orang pakai dekat sekitar Hilihol ni kan? Betul cakap awak. Dan mereka pun pakai baju yang cantik lah. Ada banyak jenis fabrik yang menarik dan berbeza. Rasanya yang tu kain sutera. Ooh, dan yang tu pula padu. Dan yang tu itu kan armadillo. Tu armadillo? Yang tu kan bukan fabrik. Sebenarnya itu memang nama dia, iaitu Armadillo. Dia seorang pereka fashion dan tak kira mana je dia pergi, dia sentiasa bergaya. Apa khabar Encik Dillo? Ha, khabar baik. Awak semua tak sempat nak pakai baju cantik hari ini ya? Ha, kalaulah kita semua nampak bergaya sangat. Camkin, awak je yang fikir macam tu. Saya, Pekin Si Itik ada pelbagai jenis pakaian berfesyen yang memang cantik sangat kat dalam... tempat yang saya simpan pakaian berfesyen tu lah. Kat dalam almari ke? Betul tu. Tapi Pekin, saya jumpa awak setiap hari dan saya selalu nampak awak pakai baju yang sama je setiap hari. Kalau macam tu, jom kita pergi tengok kat almari saya dan awak berdua boleh tengok dan kira berapa banyak pakaian yang cantik ada kat dalam almari tu. Satu, dua, tiga, pakaian yang cantik. Kan saya dah cakap tak ada tadi. Oh, rasanya betul cakap awak. Kalaulah saya ada lebih banyak pakaian lagi, tapi macam mana saya dapatkan pakaian macam tu? Banyak betul misteri dalam hidup ni. Mungkin awak boleh cuba beli je pakaian tu. Awak cakap saya boleh beli. Menarik juga idea awak tu. Bersedialah untuk saya pelbagaikan lagi koleksi pakaian. Apa pendapat awak berdua dengan fesyen yang agak moden ni? Nampak lembut. Lebih kuranglah. Baguslah tu. Kalau saya pakai yang macam ni, nampak macam bergaya tak? Awak nak ke pakai baju yang macam ni? Cuma awak je yang sesuai pakai baju tu. Kejap. Macam mana dengan pakaian yang macam ni? Wow, awak nampak macam raja. Tapi macam raja kepada segala mondok, kan? Oh, jadi awak ingat wombat tu lagi hebatlah daripada tikus mondok, ya? Tak guna si wombat ni, tak guna. Bukanlah. Kami cuma tengah cuba pakai baju-baju ni aja. Biarkanlah dia. Boleh tak awak berdua tumpukan perhatian kat saya aja? Minta maaflah, Piki. Jadi awak nak pakai pakaian yang mana? Kemeja tu, jaket tu atau kot tadi tu? Susahnya nak buat pilihan. Nampaknya saya kena beli semuanya lah. Jumlah harga semua pakaian ni adalah sangat banyak sampaikan awak tak mampu nak bayar. Tunggu, Piki. Saya rasa awak tak mampu nak bayar semua pakaian saya tu. Saya mampu, Wombat. Awak jangan risau pasal tu. Saya ada bawa duit yang saya dah lama simpan selama ni. Saya pun baru nak mulakan hidup. Cukup tak kalau saya bayar 5 sen je ni? Jangan nak mimpilah, ya? Okeylah. Awak ada apa-apa pakaian yang berharga 5 sen? Rasanya ada. Cantik juga tisu yang dia jual ni, kan? Memang kenalah dengan harganya. Memanglah. Tapi saya betul-betul nak ke pakaian yang baru tadi. Bukannya saya boleh pakai pun tisu 5 sen ni, tahu tak? Boleh tahan juga tisu 5 sen ni. Dah parah sangat. Tunggu. Saya tiba-tiba dapat satu idea. Saya, Pekin Si Itik, akan buat pakaian saya sendiri. Awak nak buat pakaian awak sendiri ke? Tapi awak bukannya ada fabrik. Benang pun tak ada. Benda-benda lain yang diperlukan untuk awak buat pakaian pun tak ada. Memanglah. Tapi saya ada idea untuk selesaikannya. Inilah dia. Tong sampah kita semula ke? Awak tak nampak ke ni? Benda tu boleh jadi sampah bagi satu orang. Tapi bagi orang lain,
Ianya boleh jadi bahan berharga untuk dia buat pakaian yang baru pula tau. Setidaknya boleh tak kita basuh dulu semua benda tu? Ya, pergilah basuh. Ambil mana-mana sampah. Saya tak sabar sangat nak buat pakaian baru dengan gunakan sampah dekat sini. Ini je sampah yang kami dah pilih. Harap awak boleh gunakan semua ni. Baguslah tu. Masa untuk menjahit pakaian baru dengan sampah. Pasang muzik. Nak muzik yang lain lah. Oh, dah sedia ke nak tengok pakaian baru yang saya jahit tadi? Nampak bergaya sangatlah. Awak berdua dah sedia ke nak tengok pakaian baru saya sekarang? Kami dah sedia. Tak sabarnya nak tengok. Macam mana? Bergaya sangat ke? Rasanya awak ada terambil salah satu muka surat-surat khabar saya. Tapi selain tu, saya suka baju tu. Saya tak berapa pastilah. Pakaian tu nampak macam awak kita semula fashion yang lama. Awak jangan dengar cakap dia ni, Peking. Kita cuba tengok dulu apa orang kat pekan ni fikir. Bagus juga idea tu kan? Jom kita pergi tunjukkan fashion terbaru saya ni kat orang-orang yang berfashion kat sana tu. Apa khabar, Encik Itik yang sangat bergaya ni? Aduhai, pakaian awak tu nampak macam sampah je tau tak? Sebab pakaian ni memang diperbuat daripada sampah lah. Nikmatilah perjalanan awak ke tempat buang sampah. Wow, teruknya dia tu. Nanti orang lain pun akan lebih teruk lagi. Tu pun armadillo. Mereka fashion yang tadi tu. Hah? Aduh, Peking, saya nak tahu sangatlah. Awak pakai pakaian apa pula ni? Benda ni surat khabar ke apa ya? Betul tu. Dan seluar awak pula, ianya dibuat daripada pinggan kertas ke? Saya rasa mungkin juga. Dan topi awak pula, ini dibuat daripada kotak kardbord ke? Yelah, ala-ala kotak ni boleh muat kat kepala saya. Dan awak buat seluruh pakaian ni sendiri? Betul tu. Awak ada masalah ke dengan tu? Tak ada masalah. Ini satu benda yang menakjubkan, tahu tak? Inilah gaya yang paling hebat untuk musim sekarang ni. Awak tak main-main dengan saya kan? Saya serius. Terima kasih banyak, Armadillo. Bila awak cakap macam tu, saya rasa terharu sangat. Wow, tak sangka dia juga baju macam sampah kan? Yalah, orang tak guna aja pakai sampah. Tapi kan, mungkin awak seorang je yang sukakan gaya pakaian baru saya yang macam sampah. Biarkan aja mereka. Awak buat tak tahu ajalah. Kita akan kejutkan seluruh Hilly Hole dengan adakan pertunjukan fashion. Pertunjukan fashion? Betul tu. Awak bertiga akan jadi model yang hebat yang akan pakai baju Peking ni dan pamerkannya dekat mereka semua. Wow! Selamat malam para penduduk pekan Hilly Hole. Sila berikan tepukan yang gemuruh untuk kumpulan yang digelar sampah berharga Peking si Itik yang sangat hebat dan menakjubkan. Kita mulakan dengan model Chumkins yang memakai pakaian yang segak, iaitu topinya adalah penapis spaghetti, seluar set majalah dan baju bekas plastik keropok kentang. Nampak sedap. Mesti pakaian mereka tu kalau seakhir kan. Seterusnya kami ada model Wombat. Dia memakai skirt yang dibuat daripada tinir lekemek dan topi kotak pil dibuat daripada kotak pil yang betul. Tengoklah tu. Mesti saya nampak sikap dengan tu. Dan yang terakhir adalah mereka fashion ini sendiri, Peking si Itik, yang akan jadi model untuk pakaian ini, iaitu seluar yang dibuat daripada kotak telur, kardigan vinil yang beralun dan barkanya dibuat daripada alas pinggan. Memang bergaya. Dekat kedai saya tak ada pakaian yang bergaya macam tu. Marilah kita berikan tepukan yang gemuruh untuk kumpulan sampah berharga Peking si Tak percayalah, Peking. Mereka semua sukakan pakaian awak yang baru ni, kan? Saya pun tak sangka. Rasa seronok sangat dapat buat ni. Tapi sekarang saya nak buat apa pula dengan pakaian saya ni, Encik Armadillo? Okey, macam ni. Biasanya mereka fashion yang berjaya akan buka cawangan kedai pakaian. Kedai pakaian? Idea awak ni memang hebat sangat. Betul tu. Boleh buka kedai kat helipad kita. Saya rasa seronok sangat sekarang ni, tahu tak? Sampah berharga akan buka dan mulakan perniagaan-perniagaan baru. Jom kita sambut kedatangan pelanggan yang ramai. Mungkin mereka tengah berkumpul supaya mereka boleh serbu kedai kita. Tak apalah, kita boleh paksa orang untuk datang. Rasanya kita dah tunggu agak lama untuk mereka. Yelah tu, saya tak boleh nak tunggu lagi ni. Saya tak faham betul. Kita berjaya dalam pertunjukan fashion kita kan? Saya yakin sangat mereka mesti nak pakai pakaian sampah berharga kita lepas ni tau. Oh, tapi mereka nak pakai pakaian kita lah. Mana ada pelanggan yang datang ke kedai kita ni? Ya, betul tu. Tapi semua penduduk dekat Hilly Hole ni tengah pakai pakaian yang awak reka. Tengoklah tu. Tapi dari mana mereka dapat baju tu? Mereka ambil dari sampah mereka sendirilah. Dari tong sampah mereka sendirilah. Dari sampah mereka sendiri ke? Oh, kalau macam tu lebih baik kita tutup je kedai kita ni.
Oh, sedihnya hati saya sekarang ni. Perniagaan fashion ni memang jahat. Pekin, tengok ni. Puan Datuk Bandar datang ke kedai saya. Selamat berkenalan, Peking si Itik. Ada sesuatu yang saya nak cakap pada kamu. Puankan Datuk Bandar. Saya sedia dengar. Rekaan fashion kamu telah berikan inspirasi kepada penduduk untuk buat pakaian yang baru. Ya, betul tu. Daripada pakai cengkeram kura-kura tu, sekarang saya dah guna kulit telur ni je. Dan disebabkan kamu, Peking si Itik, Pekan Hiliho tak pernah nampak bersih sangat sebegini. Setiap penduduk telah mengutip sampah dan jadikannya rekaan pakaian yang baru. Wow! Memang nampak hebat sangat. Semua tu disebabkan fashion saya ke ni? Ya, betul tu. Dan disebabkan itu jugalah kami berikan anugerah sijil sumbangan fashion terhebat ni dekat awak. Anugerah ni pun kita semula. Oh, terima kasih sangat. Ini satu anugerah yang besar. Dan sepotong kek ni untuk kamu juga. Oh. Kek ni pun kita semula. Terima kasihlah untuk kek tu. Dah kenyang. Tapi apa pun saya rasa bersyukur sangat. Kalau begitu, mari kita sorak untuk Peking. Sampai berakhir! Sampai berakhir! Sampai berakhir! 警报和笑我是他的朋友他喜欢到处走有很多好朋友 开着山地直升机着鸭子游一艘 都想要他逗你开心 只要有朋友在什么事都难不倒他 只要有朋友在什么事都难不倒他 嘿，逗小鸭